Bahan-bahan untuk bakar potatis adalah kentang, marjerin, sour cream, I tak tahu apa dalam bahasa Melayu, veggie bacon, apa-apa bacon ni boleh gunalah. Ini adalah daun bawang. Terakhir adalah garam. Saya guna garam putih. Jom kita mulakan. Panaskan oven. Berus kentang dan basuh ya sehingga bersih. Lapkan kentang ya. Cucuk kentang ya. Letak kentang atas loyang pembakar. Bakar kentang tersebut. Potong bacon secara kasar. Panaskan kuali bersama sedikit marjerin. Goreng bacon tersebut ya.
sedikit ya atas kentang tersebut. Sedikit marjerin atas kentang yang dibakar tadi. Daun bawang. Sedikit bacon. Sour cream ya. Jemput makan.